Alu. Kalau huh, negara kita ni tak pernah lagi ahli parlimen bertindak memalukan Perdana Menteri Anwar ya, tau. Engkau dah hilang sokongan, orang buat secara tertutup. Orang buat secara tertutup, sopan santun, budi bahasanya. Supaya engkau tak jawatan, tapi engkau degil. So, kau nak ahli parlimen buat dalam parlimen, vote no confidence supaya engkau dapat malu. Kau nak macam itu, Noah. Engkau nak, nak macam itu? Tak apalah. Engkau ha, tengoklah nanti. Ha. Engkau yang pilih jalan ni Anwar eh. Bukan orang lain paksa engkau. Engkau yang pilih. Saya nak, saya nak korang dengar apa yang Watan Muti bagi tu supaya kita faham. Ini isu perlembagaan. Ha? dibuktikan Datuk Anwar apabila kedaulatan undang-undang tergugat, kepercayaan terhadap sistem keadilan dan institusi negara akan runtuh. Minggu lalu, Peguam dan Pemimpin MAP, Waitha Morty, telah memfailkan suatu permohonan untuk merujuk kes beliau mengenai keabsahan pelantikan Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai perdana menteri terus ke mahkamah persekutuan. Permohonan ini bukan sekadar langkah undang-undang. Ia adalah panggilan kepada negara supaya kebenaran dan keadilan tidak dibiarkan menunggu. Kerana apa yang sedang dipertaruhkan bukan hanya jawatan seorang pemimpin, tetapi masa depan keutuhan sistem demokrasi Malaysia. Inilah saatnya untuk kita semua, rakyat biasa, menyedari sesuatu yang sering dilupakan. Perlembagaan bukan milik elit politik. Ia bukan alat untuk melindungi kuasa atau mengabsahkan kekuasaan. Perlembagaan ialah milik setiap warga negara yang cintakan Malaysia kerana disitulah terletaknya janji bahawa negara ini akan diperintah berasaskan undang-undang bukan kehendak individu. Tujuan permohonan ini jelas supaya mahkamah persekutuan memutuskan kes ini dengan segera. Kelewatan hanya akan membawa kesan yang lebih mendalam bukan sekadar kepada kerajaan semasa tetapi kepada seluruh struktur pemerintahan negara dan kesannya bukan bukan kecil. Ia menyentuh isu utama perlembagaan satu, krisis perlembagaan paling serius dalam sejarah negara. Sekiranya mahkamah mendapati pelantikan itu tidak sah, maka perlembagaan persekutuan telah dilanggar. Jawatan Perdana Menteri, lambang tertinggi kuasa eksekutif negara, akan dianggap dipegang tanpa hak yang sah. Dua, Setiap tindakan kerajaan akan tercemar secara undang-undang Segala keputusan yang dibuat oleh Perdana Menteri dan Kabinet Hasil daripada pelantikan tersebut Dari pembentukan kerajaan, pelantikan menteri, dasar ekonomi Hingga perjanjian antarabangsa Boleh dianggap tidak sah dari sudut perlembagaan Dalam bahasa mudah Setiap arahan, tanda tangan atau keputusan kerajaan Yang berpunca daripada pelantikan tidak sah Itu tidak mempunyai asas undang-undang Tiga keyakinan rakyat akan musnah bayangkan jika rakyat mula percaya bahawa undang-undang hanya untuk orang biasa tetapi tidak untuk mereka yang berkuasa apabila kedaulatan undang-undang tergugat kepercayaan terhadap sistem keadilan dan institusi negara akan runtuh ini bukan sekadar persoalan teknikal undang-undang ia adalah soal jiwa dan moral negara empat Reputasi antarabangsa Malaysia akan terjejas dunia sedang memerhati. Jika Malaysia dilihat gagal menegakkan prinsip perlembagaannya sendiri, negara ini akan dianggap hilang arah moral dan integriti pentadbiran. Kesan akhirnya amat parah. Ekonomi negara tergugat dan nama baik Malaysia tercalar di mata dunia. Kesimpulan ini tentang kebenaran bukan Anwar Ibrahim. Kes ini tidak pernah tentang menyokong atau menentang Dato Anwar. Ia tentang memastikan bahawa perlembagaan, undang-undang tertinggi negara dipertahankan sepenuhnya. Rakyat Malaysia berhak untuk dipimpin oleh seorang perdana menteri yang dilantik secara sah, bersih dan menurut lunas undang-undang. Hanya dengan itu barulah kita boleh menegakkan kembali makna sebenar demokrasi, keadilan dan maruah negara. Dapat? Faham? Jelas? Ha? So, ini bukan tentang isu Anwar Ibrahim, benci dia, anti dia. Bukan. Ini tentang perlembagaan. Jadi, saya nak ingatkan jugalah kepada semua lah, semua pihak. Kita ni ada pilihan Nak menyokong yang hak ataupun yang batil Kalau kau tahu Anwar Ibrahim tu salah Janganlah sokong Macam saya cakap itu lagi lah Di Stadium Aziata Depan mereka yang hadir Bersama dengan peserta Sumut Kotila Yelah walaupun kita kata Piyur Rahmat tu dia bergurau Dia kata sama-sama banduan Bang dia banduan tu bang Dia banduan banduan kesalahan seks luar tabi'i. Tak bermoral. Nabi tak mengaku mat. Kita tak boleh kompromi benda macam tu. Takkanlah kita boleh kompromi dengan banduan yang melakukan kesalahan seks luar tabi'i. Tak boleh guys. Eh? Jadi berhati-hatilah eh? dalam dunia hari ini ni saya kita dapat buat pilihan yang bijak lah. Begitulah juga dengan mereka-mereka yang uh, merasakan bahawa Anwar Ibrahim ni dapat menyelesaikan masalah negara. Saya dah bagi tahu IMF ada dekat dalam MOF. Dasar dan polisi Anwar Ibrahim ni adalah dasar dan polisi IMF. Sebab itu hari ni kenapa kita memuncak hari ni? Sebab kita nak kena selamatkan negara sebelum negara ni collab. Sebelum negara ni collab, yang mana kemudiannya Anwar pinjam dengan IMF. Itu sebab hari ni, kenapa semua pihak kena bangkit bersuara lawan Anwar Ibrahim. Hari ni, semua kena bercakap tentang Anwar Ibrahim. Jatuhkan dia, lawan dia, kritik dia, petikaikan dia, kegagalan dia, semua. Sebab, kalau negara ni dah collab, dia pinjam dengan IMF. Habislah. Habislah kau nak cerita apa? Termasuklah Walanon. Engkau rasa hari ni engkau ada gaji 7000 8000 dapat gaji. Jadi tukang komen dapat 20 sen Engkau rasa engkau senang. Tetapi engkau lupa. Kalau dah collab negara ni. Macam Sri Lanka. And then rakyat merusuh. Pinjam dengan IMF. Engkau rasa engkau boleh hidup senang ke? Engkau rasa engkau boleh berjaya ke? Engkau rasa adik-beradik engkau semua akan senang ke? Ha. Ini penjajahan Allah baru. Macam mana IMF nak menguasai sesebuah negara? Dia tak payah pergi tembak pun. Melalui keuangan je. Dia bagi pinjam and then dia kontrol negara kita ni. Takkan kau tak nampak? Okey, kita tak tahu. Tak apa, ambillah tahu. Dah ada dah contoh Negara-negara yang meminjam dengan IMF Yang collab Greece Collab Argentina Collab Tu Sri Lanka Collab Takkanlah kita tak nampak Indonesia Kesan daripada pinjam dengan IMF Sampai sekarang Walaupun hutang tu dah habis bayar dengan IMF Tapi kesan tu terasa sampai sekarang Tanya dengan orang-orang Indonesia ni kau tengok Asia kan Kita duk kata dia Konoha Konoha Okeylah, lah Kau panggil Indonesia Konoha Tetapi kesan daripada dia pinjam IMF 1997 tu Sampai hari ni terasa Generasi yang kedua dah ni Bermakna bapak dia dulu Waktu IMF Sekarang ni anak dia Dah nak masuk cucu dia dah So kita ni kalau kita biarkan perkara ni, engkau rasa wala non, engkau dapat gaji, dapat payment. Anak engkau besok, cucu engkau besok, ini kita buat bukan untuk kita. Kita buat ni pasal demi masa depan anak, cucu, cicit kita. Itu yang 1997. Kenapa Tun Mahathir ha, eh, dengan Muhammad Yaakob, Tun Daim. Kenapa mereka selamatkan negara? Kenapa kita tak pinjam IMF? Sebab kesan ni lah. Inilah penjajahan ala baru. Contoh. Apa dia contoh dia? Bila kita cakap pasal Tun Mahathir menyelamatkan negara 1997. Ada wala non yang mana dia tak tahu tetapi cerita sampai kepada dia. Krisis ekonomi 1997 Tun Mahathir dia tolong taikun-taikun dia. Dia hanya tolong kroni-kroni dia je. Ini cerita yang disebarkan oleh siapa? Oleh Anwar Ibrahim. Anwar main Tun Mahathir 1997 Tun Mahathir ni selamatkan kroni-kroni dia. Ya, yeah, Tun Mahathir silap. Dia kata dia silap. Minta maaf, dia kata. Tetapi kalau Tun Mahathir tak selamatkan, rakyat kita yang meniaga waktu itu, pihak luar akan masuk, dia yang akan ambil syarikat tu. Boleh fikir tak? Boleh faham tak? Kalau syarikat orang tempatan, ha? Muflis. Gone. Negara luar akan ambil syarikat tu. Siapa yang kontrol? Siapa yang... Siapa kontrol bagi tahu? Orang luar lah. Jadi Tun Mahathir, dia, dia kata mungkin saya silap. Tetapi tindakan Tun Mahathir tu supaya negara ni tak dijajah. Itu yang berlaku dengan Indonesia 1997. Sampai bank-bank dia semua terpaksa merge. Semua terpaksa gabung. Yang kontrol siapa? Orang barat lah. Orang putih lah. Tak nampak lagi. Sekarang ni pun Anwar dah buat. Malaysia Airport Berhad. Saham jual kepada BlackRock. Petronas. Takkanlah tak nampak. Tapi kita tak collab begini, ni. Belum collab. Engkau tengok belanjawan tu lagi. Belanjawan paling tinggi dalam sejarah. Duit datang daripada mana? Kalau suruh walanon semua sekali, jual bontot dia pun tak mampu nak cover tau. Belanjawan tempoh pun pergi cek tengok. Dia nak bagi collab negara ni Jangan percaya saya cakap Korang fikir korang dah besar panjang Boleh duduk boleh fikir Orang dengar cerita Alah ini Tun Mahathir kroni Engkau tak faham sebab engkau tak tahu Tak apa tak tahu Tapi janganlah engkau tak tahu Engkau percaya Sedangkan kita ni dah terbukti dah Tu down rate Down rate Macam mana Tun Mahathir ni menyelamatkan negara ni ni ambil balik aset kita ni. Merdeka daripada British 1957. Tapi British kuasai, British pegang. Bila Merdeka sebenar? Tun Mahathir Perdana Menteri lah. Dia ambil balik aset kita. Ambil balik. Termasuklah Petronas, Tun Razak ambil balik. Tekun Razali pergi set up. Anwar yang bantah, Anwar yang protes. Sekarang ni, dan saya nak bagi tahu ini bukan tanggungjawab ahli parlimen je tau. Ini bukan tanggungjawab mereka-mereka pemimpin parti, bukan. Ini tanggungjawab kita semua rakyat Malaysia. Sebab kita bercakap hari ini ni, nak selamatkan negara bukan pasal kita tau. Macam sebab kita tahu, kesan ini kalau kita gagal ni, anak cucu cicit kita akan tanggung menghadapi perkara ni. Negara ni dijajah. Tak nampak lagi. Kita ni di kambu. Semua mengelilingi kita, semua nak makan kita ni, semua nak baham kita ni. Dengan telaga minyak mereka nak sapu dengan REE mereka nak sapu dengan semua benda mereka akan sapu. Akhirnya dapat apa? Kita lah besar panjang semula. Oh, orang Afrika. Oh, Afrika. Dapat kan orang Afrika kan? Oh Afrika, tapi negara dia miskin. Kenapa negara dia miskin? Kenapa negara Afrika miskin? Dia orang ada emas, dia orang ada diamond, dia orang ada hasil bumi. Tetapi negara dia miskin. Rakyat dia miskin. Kenapa? Sebab dijajah. Dijajah macam mana? Ekonomi lah. Melalui ekonomi. Bukan pakai senjata dah. Ekonomi. Inilah baru nak bangkit ni. Habis kita ni Takkanlah nak macam tu Beratus tahun kita dijajah Takkanlah kita nak dijajah lagi sekali Kau orang cuba fikir saya cakap ni Oh Anwar Ibrahim Dia ni sekarang ni terpaling Palestin. Anwar tu baru wa Israel lah Hari ni kita kena selamatkan negara Saya bagi tahu ni saya sampaikan je Kau orang tak percaya aku cakap Kau orang fikir kau pergi carilah segi jawapan dia kita nak selamatkan negara. Ni bukan pasal parti politik tau. Saya ni bukan parti politik. Saya bukan perikatan nasional. Sebab itu saya tengok, contoh itu harilah lah kan. Adalah saya tengok influencer-influencer ni kan. Bukan nak marah, bukan nak marah. Tetapi, kadang-kadang kita bodoh sebab kita tak tahu. Kita influencer, kita, dia gini, sejak ada TikTok ni, ramai jadi influencer. Sejak ada TikTok ni, semua orang nak jadi influencer. Sejak ada TikTok ni, semua orang nak berulas, semua orang nak bercakap. Okeylah, baguslah. Tetapi, kenalah tahu. Kalau tak tahu, ambil tahu. Contoh macam ni. Tempoh hari. Bila kita cakap Anwar menunggang ini Anwar Ibrahim ni sebab dia ada kepentingan politik dia. Ada orang marah dia kata semua benda nak politikkan. Ini isu sumut, isu flotilla pun nak politikkan. Dia tak faham apa itu politik. Tetapi kalau dia cekedik, pasport. Pasport Malaysia. Dalam dunia ni, hanya Malaysia saja yang tak boleh masuk ke negara Aram Israel. Malaysia saja daripada dulu sampai sekarang siapa buat tu siapa buat polisi tu engkau buat mak bapak engkau buat atuk engkau buat siapa yang buat polisi tu kita tak boleh pergi Israel semua negara boleh masuk kecuali Israel siapa yang buat polisi tu Politiklah. lah kerana kuasa politik samalah macam kau kalau kau orang Melayu kau pergi buka tengok kad pengenalan kau kau pergi buka tengok kat penangan kau. Dia tulis apa tu? Kau orang Melayu kan? Dia tulis apa? Kau tolong. Sekarang buka. Setak bawah. Setak bawah. Kau buka kat penangan kau sekarang ni. Kau pergi tengok. Dia tulis apa? Kat muka kau yang handsome tu, yang lawa tu. Dia tulis apa? Dia tulis apa? Islam. Dia tulis Islam. So. Itu siapa yang buat keputusan tu? Daripada politik lah. Daripada kedudukan politik lah kita buat tu. Kalau tidak, tak ada agama. Oh, semua benda nak politik. Dia bukan semua benda nak politik. Semua benda dalam dunia ni politik. Kehidupan kita dengan keluarga pun politik. Kau dengan bini kau pun kau main politik. Semua benda. Cuma politik macam mana. Yang kita bercakap hari ni bukan pasal parti. Kita tak cakap pasal parti. Kita cakap pasal selamatkan negara. Jadi kena faham, bukan semua benda ni bukan kita tak cakap pasal politik parti. Kita cakap tentang selamatkan negara. Tapi yang tengah-tengah menunggang ni Anwar Ibrahim. Engkau tak nampak pula. Anwar menunggang ni engkau tak nampak pula. Macam manalah tu. Sebab itulah kenapa eh? kita ni. 1957 kita merdeka Tukul Rahman tak buat apa-apa pun Lepas 13 Mei Tun Razak mulakan Dasar ekonomi baru Dasar ekonomi baru Tapi bila Tuan Mahathir jadi Perdana Menteri Banyak perkara yang dia buat Politik lah tu Kerana kuasa politik Abang kau ingat yang buat tabung haji tu pasal apa? Kerana kuasa politik yang buat Felda, yang buat Rizda, yang buat Fekra ni Kenapa? Kerana kuasa politik Kerana politik Kalau tak ada benda tu Apa pun tak boleh Ini yang berlaku dekat Singapura Hak keistimewaan orang Melayu Ada Ada Melayu ada Tapi gantung kat dinding lah Sebab dah tak ada kuasa politik Tak nampak? Tak faham? So cerita dia sekarang ni Hari ni kita nak selamatkan negara ni saya bukan bercakap biar orang mati tau. Ini bukan pasal parti lagi tau. Ini nak selamatkan negara. Lepas tu saya tahu, hari ni. Semua pihak kena berganding bahu lawan Anwar Ibrahim. Kita sign mati lawan Anwar Ibrahim. Sebab dia tengah melingkupkan negara ni dan nak jahannamkan negara ni. Takkanlah kita tak nampak? Kau tak nampak ke? Kau tak nampak ke saya tanya korang ni? dia dah meling dia dah jahanamkan negara ni dan sekarang ni dia nak lingkupkan kita ni semua kau tak nampak ke dia nak jahannamkan negara ni Anwar ucapan dia tadi saya tengok saya bagi kau dengar lah walaupun kau tak suka sebagai dengar lah eh walaupun kau tak suka bagi dengar sorry lah eh Tahan tinggal lah tahan tinggal lah <laughs> Senang kau dengar dia ka Dia cerita dia support ayam. Kerajaan support ayam. Tak dengar? Hanya untuk bayangkan umpama macam bagi contoh ayam. Berapa satu tahun kita kita biaya yang price support satu bulan satu bilion ringgit. Satu bulan satu bilion itu universiti besar. Apa? ayam yang kerajaan support selama ni supaya harga ayam ni tak naik 1.1 bilion boleh buat satu universiti besar. Bagi tahu dekat se dah 3 tahun ni universiti besar mana yang dia buat? Bagi tahu aku. Walanon kau bagi tahu aku. Dah 3 tahun ni universiti besar mana yang Anwar buat? Sampai ambil tindakan berani lalu kementerian tanya kita jalan juga ambil risiko kalau mereka main dengan kartel ni main kita import ayam daripada Thailand cepat-cepat simpan di bilik sejuk kalau dia naikkan kita longgokkan mudah this plan maknanya pegawai-pegawai kita itu kalau dia ada backing dan commitment, dia boleh lakukan. Jadi, sejak dua tahun yang lalu, kita serah pengabungan ayam dan kita save 1.1 billion ringgit. Kita save 1.1 billion ringgit. Satu universiti dapat buat. Kita sepaham tu. Yelah. Saya pun tak pandai. Tapi kita fikir. Kita baca. Lagi pada dulu memang ada masalah ayam. Itu biasalah. Betul lah. Masalah harga ayam ni daripada dulu lagi tak pernah selesai pun. Daripada dulu lagi. Memang ada masalah lah kan. Tapi terkawal. Terkawal. Kita mampu. Kita mampu. Rakyat terbeban. Tak terbeban pun. Tapi datang si mangkuk ni. Yang kononnya dia ni pakai ekonomi. Mampus rakyat dia buatnya. Yang paling teruk peniaga. Sebab peniaga ni dia orang kena meniaga. Dia beli. Lepas tu dia nak jual harga berapa. Lepas tu kita pengguna, kita lah yang kena bayar nampak. Oh tapi ada orang akan pertahankan. Dia kata kita ni belanja mewah. ah ha, pakai wellfire. Dah tahu kita ni kalau pakai wellfire. ah ha, tak payah. Dia bukan pasal tu mangkuk. Itu cerita pasal kita punya kebendaan kan nak pakai wellfire ke. Bukan nak pakai baju Ibisu ke Bukan nak pakai Levi's ke Itu kau punya pasal lah Tetapi yang kita cakap ni Kos sara hidup Pak Kita punya suka lah Nak pakai iPhone ke Nak pakai Samsung ke Pakai Oppo ke Itu kebendaan kita Kena kita punya pasal lah Yang kita cakap Kos sara hidup ni Yang kita guna ni Ayam, daging, telur Ini benda ni beras Janganlah kacau benda-benda semua bila kau kacau benda-benda ni semua, bermakna apa? Bermakna kau tekan rakyat. Kau dengar ni? Tapi orang yang tak faham, dia akan kata, tengok Anwar buat penyimatan 1.1 bilion. Kita dapat buat satu universiti yang besar. Universiti mana yang Anwar buat ni? Ha? UIA pun zaman lah Tun Mahathir. Universiti mana 3 tahun yang Anwar buat? Bagi tahu kat aku. So kita kena cekedik lah Dengar boleh dengar lah Tapi ni Anwar Ibrahim kot Ah ha, ni kena dengar ni pula Elektrik tu oh, Saya kena hamput setengah mati eh, Tapi Alhamdulillah Sebab tu saya selalu beritahu tahu, eh, Yakin percaya Bahawa Allah uji dengan ya, eh, eh, 10 tahun Kena terajang, kena hampuk penjara diaibkan itu ada juga pengajaran ni kemah. Jadi kita lebih lebih tegas tegap sikit. Kerana dia mengambil masa menerangkan não